Hai bergoleng aku malala ba ruai rumah panjai kita itu. Uh, jadi aku mari terima kasih kepada semua bala kita ke tu ti udah subscribe tu udah nyukung uh, kami tu jadi youtuber kami tu jadi uh, producer serikat rakaman kita tu udah share udah like udah mari komen utanya cukup mana. Jadi harinya aku cukup ngasuh ah, malah kita ke buka itu tadi lebih lagi kita iban kita daya tu tadi sama-sama ngagak YouTube banyak kayak awak kerami ke Bakar bah Indonesia <laughs> nama ke kini kenyawa Indonesia disik ke ya. <laughs> Okay, kita beranau ke situ isu ianya tau kena kita cover lagu orang tau kena kita cover lagu orang Utai Tok selalu dah tanya orang lagi aku. Dua hari kau dah bisa si kok nanya aku seberapa banyak ya WhatsApp. Selalu mak uta to di peda aku ba media sosial ga betalat ke tau kena cover lagu orang. Empat lama bisa si te artikel aku maca ya jadi kita udah kita aku maca tadi kita tongi ga uta tu bisa magang internet au. Nemu magang kita au. Awi kuto artis YouTube dan gelar mereka artis perompak. mayu orang to lalu ngutu awi to ngutu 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 oke mungkin ada yang bahasa melayu tak paham saya translate sedikit banyak yang kutu awi karena awi menge mengeluarkan kenyataan artis youtube dan uh, awi kutu artis youtube dan gelar mereka artis perompak di sana sebenarnya saya setuju dengan awi Kenyataan awi itu betul. Cuma, tidak dinyatakan lebih detail. Yaitu tentang akta hak cipta. Nah, itu poin dah. Akta hak cipta. Oke. Okay? Kalau ada yang uh, tak paham bahasa Iban lepas ini ya, uh, mungkin boleh tanya saya lagi lah. komen di sana, oke. Okay? Uh, sebab saya, untuk pertama kali ini, coba, saya coba terangkan dalam bahasa Iban. Oke. Okay? saya sekala saya akan cakap bahasa Melayu juga supaya banyak yang tahu tentang isu ini. Okay. Uh, supaya kita tidak uh, komen sebarang dan hantam sebarang, menyalahkan orang sebarang. So, supaya kita ini tahu tentang undang-undang uh, ataupun lebih dikenali sebagai Akta Hak Cipta 1987 kalau di Malaysia lah. Okay. Berbalik kepada di sini, isu ini. Awi kutu artis YouTube dan gelar mereka artis perompak. Anda setuju ataupun tak setuju? Saya secara peribadinya setuju atas alasan hak cipta. Okey, hak cipta ada di sana. Tetapi saya lihat apa yang dinyatakan Awi itu dia tidak nyatakan atas hak cipta. Okey, mungkin itu yang menyebabkan banyak yang keliru sedikit. Dan saya secara secara pribadi sangat-sangat menggalakkan sesiapa saja untuk mengetengahkan bakat untuk menyanyi. Menjungkil bakat baru. Pertandingan croquet itu nih. Saya sangat suka. Bahkan saya jadi juri. Bahkan saya bagi mereka motivasi. Uh, supaya banyak lagi uh, generasi muda untuk uh, mencoba bakat dalam bidang nyanyian. Oke. Okay. ada sebabnya ini menjadi isu. Okey, saya huraikan dari segi isu hak cipta. Yang lain nanti saya huraikan, okey. Kita lihat dulu di negara lain. Karena negara lain isu ini lebih awal lagi. Kita Malaysia perkembangan dari segi tiup ini kurang sedikit, okey. Yang maju sikit, yang lebih ke depan sikit adalah Indonesia. Musik pun lebih meriah di sana. Kita lihat dulu apa yang terjadi di negara lain, negara jiran kita, tak payah pergi jauh-jauh, yang dekat saja. okay? kita boleh tanya rakan artis sana. Ada yang uh, boleh WhatsApp dengan mereka. Saya pun ada rakan artis di Indonesia sana di Jakarta yang boleh tanya. Tapi tidak apa, tapi kita tanya, kita lihat kenyataan di sini ya. Kenyataan pertama adalah uh, tentang artis yang kabar lagu ini dinyatakan bahwa nyanyi lagu orang lain wajib bayar royalti. Apa khabar lagu di YouTube? Cuba type ini nanti. Pasti akan keluar. Ini bermaksud, oke, okay, kenyataan di sana, Presiden Jokowi baru saja menetapkan peraturan pemerintahan PP nomor 56 tahun 2021 tentang pengelolaan royalti akta hak cipta lagu dan atau muzik melalui regulasi tersebut. Semua orang yang menggunakan lagu atau muzik secara komersial, komersial dalam bentuk layanan publik kepada pencipta Pemegang hak cipta atau pemilik hak diwajibkan untuk membayar royalti. Nah, okay. Kita lihat lagi. Nanti kita uraikan. Shhh, dia cakap. Jangan sebarangan cover lagu. Jakarta membawakan ulang lagu yang telah popular cover menjadi hal yang marak diperbincangkan kebelakangan ini. Ada beberapa banyak. Saya baca lagi. Asal cover lagu bisa dijerat hukum hingga 10 tahun dan denda miliaran rupiah lah, jika mengabaikan hal ini. Ha, maksudnya uh, kena denda dengan jumlah wang yang sangat banyak. 10 miliar. Oh banyak tu. Okay, nanti pula duit Malaysia cukup, cukup saya nak. Okay. And then lagi. Kita baca lagi tajuk dia. Okay. Hati-hati sebarangan bikin cover lagu bisa kena sak sanksi pidana. Okey. Uh, nanti anda boleh cari juga ini. Uh, polemik tentang undang-undang hak cipta kembali mencuat. Peraturan tentang insin mengkabar lagu kembali dibahas dan sejumlah pakar dan mus musisi dalam sebuah seminar hmm. yang diselenggarakan oleh Asosiasi Bela Hak Cipta. yang cerita, nanti baca sendiri. Okey, yang terakhir. Hati-hati cover lagu bisa dibui. Tiga tahun dibui. <laughs> Bahasa mereka di penjara lah. Di penjara tiga tahun tadi ada sepuluh tahun. Okey. Okay, apa sebabnya? Okay, apa sebabnya tidak boleh? Sebabnya tak boleh adalah kerana lagu ini ada hak cipta. Hak cipta maksudnya dia ada pencipta lirik, ada komposer, yang buat melodi itu dan dia ada publisher. Yang memegang hak cipta itu adalah publisher, iaitu penerbit serikat rekaman yang memiliki itu. Mereka yang ada itu. Kalau di Malaysia, kita ada serikat rekaman yang berlesen dan kita memang ada surat sumpah tentang lagu itu adalah milik kita. Saya tahu tentang lagu ini kerana saya adalah pemilik serikat rekaman. Dan untuk setakat ini, saya telah pun mencipta lebih 350 buah lagu dan telah menerbitkan 45 buah album tidak termasuk single lah. Bukan saya nak cakap tinggi lah. Kenapa saya cakap ini? Menghasilkan sesuatu lagu, menerbitkan sesuatu lagu itu bersama dengan artis, bersama dengan kru sangat-sangat sakit. Dan kita akan perlukan modal yang sangat besar. Dan kita memang ada hak cipta tentang lagu itu. Dan akhirnya lagu itu dikabel sebarangan. Secara komersial. keluar di YouTube orang dapat royalti yuk jadi penuh hati tengok saja dan sangat menjedihkan ada juga rakan rakan kita lah saya rasa di Sarawak semua tahu satu serikat rekaman yang besar sepuluh 10 tahun yang lepas 10 20 tahun yang lepas tetapi apa jadi karena lagu ini diambil sebarangan di upload di YouTube sekali beliau baru nak buka YouTube nak upload semua tidak dapat lagu itu telah diambil orang lain ini bukan hal hal, hal cover lah kerana dia lewat buka account dan lagu itu dah ambil orang lain itu satu itu mencuri okay yang masuk kita bincang sekarang adalah cover okay mengapa dia tidak boleh yaitu berkaitan dengan akta hak cipta okay kalau dulu kita sebagai syarikat rakaman saya sebagai producer Sebagai director, panggung bola panggung sangat berhati-hati untuk ambil lagu orang lain. Mengapa? Karena kalau saya ambil lagu orang lain, contohnya daripada Godempel, daripada Irama, daripada TVC, daripada ANP, habis saya. Saya buat lagu itu, saya cover lagu itu, buat muzik lagu ba baru, saya suruh artis saya nyanyi, dikeluarkan dalam bentuk VCD, tujuan untuk commercial habis. Sahut pampai. <laughs> Memang tidak boleh. Sekarang keadaan sudah berubah. Fisikal tidak ada. VCD, CD, DVD tidak ada. Itu adalah fisikal. Sekarang dunia digital. Dalam dunia digital sekarang, caranya adalah untuk mendapatkan keuntungan adalah dengan upload lagu itu di dalam YouTube. Dengan kata lain, YouTube itu mendatangkan keuntungan. Apabila ia disebut mendatangkan keuntungan, ini adalah disebut sebagai komersial. Bukan saja di YouTube, bahkan Facebook juga. Okay. Facebook juga boleh mendatangkan keuntungan royalty. Okay. Jadi, apa yang kita nak lihat sekarang adalah sesuatu yang kita buat semula daripada lagu orang lain, lirik orang lain, buat muzik, nyanyi semula, keluar ke secara komersial macam itu, maka itu adalah melanggar Akta Hak Cipta 1987. Kalau kita lihat buku, tak payah saya bagi kamu buku lah. Okay. Buku sana pun sama ada. Kalau novel itu ditulis, dia akan cakap di sana. Okay. Tidak boleh disalin, dicetak dalam apa juga bentuk. Betul? Itu adalah buku. Di sini pun sama. Okay? Obesiti pun sama. Balik kepada soalan tadi, Jaku Iban mesti lepas. Boleh tak kita cover lagu orang lain? Sebenarnya saya sudah menjawab pun. Tetapi saya nak uraikan lebih detail lagi. Masih boleh. Dengan alasan, anda minta izin. Senang. Bagaimana anda cara minta izin daripada serikat rekaman pemilik asal yang mempunyai hak cipta terhadap lagu itu, itu terpulang pada anda nak gunakan black and white ataupun apa dengan lawyer, it's up to you. Terpulang pada anda. Tetapi kalau boleh, buat. Sebelum ini ada beberapa orang artis yang datang pada saya yang dari luar lah buat projek sendiri. Cikgu, saya nak cover lagu ini. Boleh? Saya cakap boleh. Dengan syarat. Saya cakap. <laughs> minta izin daripada penyanyi itu. Sebab lagu yang nak cover ini bukan lagu saya. Oh iya ke? Kenapa minta izin? Ya yes, so, of course itulah, itulah ada hak cipta. Tak boleh dibawa sebarangan. saya cakap. Kalau sekadar seribu, dua ribu mungkin tak jadi isu. Tetapi kalau sudah berjuta-juta nanti jadi isu. You yang kena, saya pun kena. Kena saya yang merakamkan semua itu. Walaupun kamu bayar saya. You keluarkan itu pada YouTube you. Tetapi saya juga yang terlibat nanti. Walaupun kamu bayar saya. Saya cakap. Oh, iya ke? Ya, yes, saya cakap. Oke. Okay. Akhirnya terjadi. Mereka tak mau minta. Kenapa tak minta? Mintalah. Eh. Jadi, berbalik pada isu ini tadi, apa yang dilakukan di Indonesia sekarang adalah sesiapa yang cover lagu orang lain, mereka akan bagi dua royalty itu. Bacalah sendiri, Okay. Saya tak mau baca banyak-banyak cerita tentang itu, itu di negara lain. Tetapi di negara lain itu kita boleh aplikasikan di negara kita supaya kita semua boleh cover lagu orang lain dan tidak akan timbul masalah. Mengapa? Tentang hak cipta. Karena apabila lagu itu sudah dibuat musik, direkording, semua buat video klip, dia diupload di dalam YouTube CA. Apabila diupload di YouTube CA dia akan dapat royalti semua itu, then lagu itu diambil orang lain mungkin diambil orang lain di upload dalam youtube lain sisi ini yang ambil itu salah, kerana itu cakap pemiliknya adalah yang ini tadi ok, um, faham tak maksud saya dia sesakan akan menjadi pemilik lagu tersebut secara tidak langsung understand that okay? ah bagaimana dengan yang lain anak kroke boleh tak Konsep boleh tak semua lagi boleh tak? Wising apa lah? Boleh. Asal dia tidak bersangkut paut dengan hal komersial. Komersial dalam masa jangka masa yang panjang. You pertandingan kroke guna lagu saya. Bujana lagu boleh silakan. Saya suka. Tak apa, tidak marah. Okey. Silakan bagus. Ah. Kalau you pakai karaoke lagu tu dengan lagu saya tak boleh. Kenapa kalau you pakai muzik saya, you nyanyikan itu di upload dalam YouTube, you pun tak boleh dimonetize kerana muzik itu masih muzik saya. Understand that? Susah you nak tak dapat you nak uh, you punya YouTube itu dimonetize kerana you pakai lagu saya, eh muzik saya. Tetapi you tak kisah pun kerana tujuan kamu buat ini bukan tujuan komersial. Itu dia. Faham? Apa saja yang anda lakukan untuk tujuan komersial adalah tidak boleh. Kalau anak nak, eh uh, contohnya Cikgu Will, dia nak cover lagu main gitar, hmm, nak pas upload main-main di YouTube uh, di Facebook, terapa? Itu, Itu bukan disebut komersial. Hah? Atau per Mungkin Beki adalah nama kawan saya di Facebook ataupun apa lagi kita ni saya ada stempian boleh dia bukan tujuan komersial tetapi kalau dia nak komersial ke keluar ke YouTube cakaplah dengan pemilik asal tidak ada masalah boleh buat okay jadi saya rasa apa yang berlaku sekarang ini uh, belum menjadi satu isu yang besar di negara kita mengapa terutama di Sarawak lah kerana saya minta maaf ha? Saya minta maaf. Tidak berniat untuk melukakan hati sesiapa. Orang yang cover lagu sekarang dia punya uh, music, dia punya vokal, dia punya view tu tidak berapa banyak. Tetapi kalau sudah sampai berjuta-juta, ratus juta dia punya view, ah mula-mula jadi isu. Faham ah? Ha? Okey. Kebanyakan yang kabar-kabar lagu sekarang bukan nak apa lah. Mungkin dari segi teknologi kemahiran itu masih kurang. sebab dia punya bunyi masih belum dapat mengatasi penyanyi asal itu. Kalau sudah dapat mengatasi penyanyi asal, ya yeah, akan timbullah satu masalah. Royalty minta bayar kepada saya. So, itulah jadinya. Okay? So, apa-apa yang anda rasa ingin ditanyakan, boleh tanya di bawah ini. Okay? Kita tidak ada masalah. Okay, kita tidak ada masalah. Beri komen sana. Kita sama-sama beri pendapat. Saya pun bukan yang tahu sangat. Tidak. Saya cuma berkongsikan idea saya, ilmu saya yang ada, apa yang saya baca. Saya pun bertanya daripada orang lain. Jangan kita mengutuk, mengutuk, mengutuk uh, tanpa kita uh, periksa tahu tentang latar belakang, undang-undang itu. Itu saya rasa adalah salah lah. Okey. Sama juga saya balik kepada buku tadi. Buku pun sama. Okey, saya cakap tadi buku. Ah, uh, saya buat satu novel. Satu novel itu saya buat. Cantik novel itu terjual dengan laris. Ini sering kali terjadi di dalam filem. Apabila lagu itu novel itu sangat bagus, jadi ada seorang penerbit. Contohnya Harry Potter. Tiga buku sangat bagus. Jadi penerbit pun cari siapa penulis Harry Potter itu. Mereka akan bayar. Lah. Mereka tak boleh ambil sebarang. Kerana Harry Potter, Potter itu uh, ada pencipta dia. Ada penulis dia. Ada author dia. Mereka akan bayar sekian. Barulah mereka boleh buat itu sebagai filem. Ada juga okay, cerita-cerita itu memang cerita yang lama. Mungkin YouTuber-YouTuber ini pun. Saya pun YouTuber. Saya pun producer. Okay? Saya sangat faham keadaan itu. Ada contohnya cerita Apai Sali. Cerita pasal itu banyak versi, banyak orang tahu. Apabila sampai pada saya saya tulis di dalam buku, saya terbitkan. Arti cerita-cerita klasik seperti ini, serah klasik seperti ini, you boleh buat di dalam buku, tetapi apabila orang lain buat dalam YouTube, kita tak boleh salahkan orang itu karena cerita itu adalah bukan kamu cipta. Karena daripada nenek moyang dia pun sudah lama cerita itu orang sudah tahu. Ini pun macam itu juga. Okey. cerita itu adalah uh, cerita rakyat, oke? Okay. Contohnya terjadi pada saya hari itu, yaitu cerita apa? Sepatu Sepati. Sebenarnya cerita itu saya sudah lama pun dengar, mak saya cerita dengan saya dulu. Kemudian ada seorang, Jago, saya ada satu skrip cerita apa Sepatu Sepati. Saya lihat. saya tengok boleh tahan juga penulisan dia ini, oke? Okay, masih berapa? Kita punya uh, pelukis uh, apa tuh? pelukis desain baju kita lah. Eh, bagus juga cerita ini. Tak apalah untuk memberikan semangat pada kamu untuk melatih saya sebagai pencerita. Eh, dan saya pun cerita sepatu-sepati. Dua, dua, dua episod saya keluarkan. Apabila saya keluarkan, saya post, ada orang lain komen. Cikgu, sebenarnya nama ini bukan sepatu dengan sepati. Ada lagi. Oh, uh, ah, cikgu, sebenarnya cerita macam ni. Dia macam ni. Oh, cikgu, ini bukan sepatu nama dia. Bukan macam ni cerita dia. Lepas tu saya cek dalam YouTube lagi, ada lagi versi lain. Ada ada kawan saya cakap, ini adalah cerita klasik. Dia cakap, memang banyak nenek moyang kita dulu menceritakan keadaan ini. Siapa-siapa saja boleh menceritakan ini. Kerana ini adalah uh, cerita, cerita asal dulu kelihatan. Uh, tidak mustahil dia berubah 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 ada banyak version ada banyak ada variant tersendiri okey dia cakap Oh, ya Allah tak apa lah saya cakap uh, kita pun uh, walaupun ini untuk tujuan komersial tetapi ini adalah bukan bukan dia yang mencipta uh, cerita ini. Sebenarnya banyak orang sudah tahu cerita ini, ini adalah cerita klasik. Tetapi cerita ini kalau dia adalah satu novel pun sama. Okey, sebagai YouTuber. Uh, kalau dia novel diciptakan oleh Felicia contohnya nama Felicia ah uh, Flecia Lobo uh, kawan saya dia keluar semua itu dalam bentuk ke semua sama jadi orang itu mesti minta daripada dia kenapa uh, cerita itu adalah Felicia dan cerita itu adalah bukan daripada seran-sera klasik yang dulu cerita-cerita klasik yang dulu seran-sera <tik> ha, <cerita -cerita. tik> ha macam itu jadi mesti minta izin si daripada dia macam tu faham ha okey jadi uh, saya harap isu ini uh, tidak menjadi suatu isu yang Serius di Sarawak Sebelum ini terjadi Baik Youtuber-youtuber lain Ataupun artis-artis yang Apa tu Yang cover lagu yang lain Ataupun anda yang nak menjadi artis uh, Cuba untuk cover lagu orang lain Untuk keselamatan Sila Minta izin Minta izin Okey, ini tidak Sudah siap cover keluar ke YouTube baru nak tag. Utai <tuk> udah. Ah. Kan agak pan nganya ha. dega, utai udah. Ah, jadi balik kepada kesimpulan tadi, kita boleh cover dengan syarat kita minta izin, tidak salah. You cover lah, gue Heli, Danyi Sungai Lamana. Boleh, saya izinkan. You cover lah. Tetapi royalty nanti kita bagi dua. Itu perbincangan lah. 10% ke, 20% ke, 40% ke, itu perbincangan. So, win-win situation tidak akan menjadi isu. Anda tak boleh cover, mengapa? Bila anda tidak minta izin. Ha. Biasanya lepas, saya jago macam ya, dia, dia cakap kita. kita. Ya. Okay? Aku harap, nanti kita uh, berdaun untuk mengerti, kalau anda kurang faham tentang ini, okay? uh, boleh tanya kepada orang yang lebih mahir tentang akta, hak cipta. aa... Uh, Secara rasa mereka tahu lah, okay? Uh, siapa yang tahu tentang akta hak cipta itu? Saya rasa mereka boleh terangkan kepada anda. Jadi cuma berbeza di sini kita tahan awi di sini. Uh, dia uh, mungkin dia tidak nyatakan tentang uh, akta hak cipta. Mungkin dia tidak nyatakan akta hak cipta di sini. Jadi banyak yang keliru, okey, banyak yang keliru tentang ini, saya tengok, ok. Uh, sebenarnya, bagi saya, saya suka, uh, seperti mana saya cakap, uh, generasi muda, generasi sekarang, kau buat lagu, mau nyanyi, pakai karaoke saya suka. Kalau kamu nak menyanyi, itu uh, terapa, itu karaoke wisin, terapa, anda tunjuk bakat. Itu adalah satu platform untuk anda, uh, kita tengahkan bakat. Tetapi, kalau anda nak buat YouTube, so, uh, kena hati-hatilah, kalau anda sudah buat juga, sudah upload juga, Uh, tolong bincangkan semula dengan uh, Apa? Dengan produser yang asal itu Okay Siapa produser ada Syarikat lagu mana? Takut nanti-nanti tap-tap Kena saman Habis uh, Kita cover lagu orang lain tanpa izin Buat muzik tanpa izin Kamu nyanyi Keluar ke YouTube You dapat royalti Itu adalah komersial Salah di sisi undang-undang Iaitu Akta Hak Cita 1987 Haa uh. Oke, okay. itu sejak penerangan dari saya. Minta maaf kalau ada yang tidak paham. Oke, okay. minta maaf juga jika penerangan saya uh, kurang jelas, tetapi ini saja ialah yang dapat saya tolong jelaskan kepada semua supaya isu ini nanti uh, tidak menjadi isu yang diperkatakan di media sosial menyalahkan seorang salah ke orang karena gara-gara kita tidak paham. Oke. Okay. Ada juga komen cakap, "Eh, orang putih dia tahu nama kebawah kita nak tahu?" kita tak perlu pergi sana lah tak perlu cakap sana karena kita tidak bersama dengan mereka mereka lagi hebat bagaimana untuk atasi masalah ini kita lihat negara jiran kita saja tadi nah, baca lah yang saya cakap tadi tolong baca dari, dari dari internet semuanya ada oke okay? supaya benar ini eh sebab dia guna bahasa melayu lah. semua semua paham saya rasa oke okay? kalau pakai bahasa inggris saya mengaku saya sendiri pun tak paham tapi kalau anda faham bahasa Inggeris boleh cari cek uh, bagaimana untuk orang di sana negara Eropa English sana untuk atasi masalah ini adakah mereka sama seperti yang dilakukan oleh Indonesia sekarang yang mana royalti dibagi dua di Malaysia uh, itu saya cakap tadi belum menjadi isu sangat baru nak diperkatakan oleh AWI tetapi banyak yang tidak setuju dengan AWI apa kamu ini ma apa to apa menghalang orang untuk berkarya uh, sebenarnya bukan begitu maksudnya okay? kita semua boleh berkarya sangat bagus kita berkarya okey uh, tetapi betul dengan caranya iaitu jangan me me apa tu membelakangkan uh, pemilik iaitu tuan punya yang mencipta lagu tersebut ataupun publisher okey bukan bukan uh, bukan bukan pencipta kebosa publisher itu yang menjadi pemilik kepada uh, lagu tersebut saya ada satu isu sebelum saya uh, tamak ke inilah, Saya ada satu isu tentang lagu ini. Okay. Okay. Saya rasa semua tahu tentang lagu Insiban Ati yang dinyanyikan oleh uh, uh, Joe Asli. Okay. Lagu itu sebenarnya dia tidak dikeluarkan secara sah sebagai sebuah lagu yang siap music yang ada di studio yang ada video klip. Dia cuma demo saja yang dinyanyikan pakai gitar, direkod pakai handphone dan disimpankan gambar saja sana sebagai dia punya video lah okey apabila saya tengok lagu itu banyak yang tag saya cuba buat lagu ini cuba pun saya ah, apa orang saya tu sangat ah, apa, apa? tu tidak, tidak tidak peduli sangat okey lepas tu ada lagi kemudian tertarik juga saya saya tengok komen sana baru saya lihat oh siapa pencipta lagu saya tak boleh buat lagu ini sebarang saya cakap saya tak boleh buat lagu ini sebarang saya mesti cari Okay, saya cari siapa pemilik dah. Saya tengok ada uh, Peter Flo, Peter Flo, Peter Flo. Sesuai so, di YouTube, saya cari sini ada siapa Peter Flo ni. Dua, tiga orang, Peter, Peter. Akhirnya saya jumpa. Saya cari Peter Flo. Betul kayu punya lagu ini? Dia cakap, eh, betul dia cakap. Eh, cikgu, kalau boleh saya nak aturkan lagu ini supaya menjadi satu lagu yang uh, apa tu uh, proper lah dia cakap. Susah saya cakap. Susah. Kalau saya ada penyanyi, saya akan sponsor semua tetapi kalau yang nak suruh saya buat ini susah saya cakap lepas saya saya fikir fikir lagi okey lah macam ni saya akan tolong kamu cari penyanyi saya akan buat semua ini tapi saya tidak akan bayar kamu saya cakap dengan dia saya tolong untuk keluar ke ini. Tak payah cikgu. Saya tak minta bayaran dah cakap. You cari kamu buat saja. Kamu upload saja dah cakap. Oh, okeylah kalau macam tu. Jadi Peter Flo telah memberikan izinan kepada saya Uh, uh, untuk mengeluarkan lagu itu okey cerita ini satu cerita dengan sampai habis okey belum lagu itu keluar saya anak saya suka betul nyanyi dia pun saya play kan dia ikut nyanyi motor saja saya keluarkan di YouTube setiap ada komen komen sana lagu itu dia milik saya dah cakap orang itu daripada Brunei oi oh, terkejut saya Tadi cakap Vita Flow yang punya. Saya sudah minta Vita Flow. Vita Flow sudah izin pada saya. Saya tidak berani nak cover. Bahkan saya ada banyak lagi lagu lain sana yang tidak dapat saya keluarkan. Okey. Yang belum saya keluarkan. Yang belum saya keluarkan. Okey. Jadi, saya sesat. Kemudian, banyak betul komen di sana. Eh, dan saya tag dia. Oh, tolong hubungi saya. cakap, Saya cakap dengan orang itu. Kemudian, dia whatsapp saya. Cakap, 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 cakap. Dia cakap, itu adalah lagu dia. Saya tanya balik Vita Flow. Vita Flow macam mana? Ini adalah lagu saya. Kemudian saya berikan satu so soal jawab pada mereka dua. Soalan yang sama. Antara soalannya adalah siapa pencipta lagu itu? Di mana kamu rekod? Tahun berapa? Pakai apa? Oke, okay. saya tanya ke semua itu. Kemudian kedua-duanya send kepada saya. Yang diperunai cakap tahun 2010 dia cipta itu. Vita Flo cakap tahun 2005. Okey. Kamu ada bukti tak? Saya cakap dengan yang di Ada, ada cakap. Dia screenshot tahun 2011. Betul. Facebook ada uh, sampai pada kita lebih kurang tahun 2010. Oh, betul. Dia ada bukti. Saya tanya Peter Flo. Peter Flo, you ada bukti tak? Eh, lagu ini adalah kamu yang buat. Saya cakap dengan dia. Sebab ini ada krisis lagu ini saya cakap. Okey. Dia pun cakap. Masa itu dia cakap tidak ada teknologi Facebook 2005. Cikgu Eh, betul juga. Oh. Cuma saya record saja. Saya ada buku tetapi rumah kami hangus. Rumah itu terbakar dah cakap. Aduh. Kemudian saya tengok soalan-soalan uh, yang saya bagi mereka, mereka jawab semua itu, aduh macam ini cerita dia. Akhirnya saya cakap dengan yang di Brunei itu, dengan Vita Flo, jangan gaduh di media sosial. Kita jumpa. Jumpa di Miri. Jumpa di Miri. Tak bagus kita gaduh tentang hal ini saya cekap. Saya pun Cuma tolong. Konon-kononnya tolong. Tetapi ini jadinya. Tolong keluarkan lagu ini pakai musik. Tapi ini jadinya. Oke. Okay? Dan yang diperlukan saya cakap lagu ini sebenarnya tidak keluar sah uh, sebagai lagu. Kenapa? Dia cuma demo. Dia tidak ada musik yang dibuat. Tidak ada proper recording. Tidak ada demising. Tidak ada uh, surat sumpah. Tidak ada siapa pengeluar dia. siapa publisher dia. Tidak ada semua. Jadi dia sebenarnya bukan diiktiraf sebagai lagu yang diriliskan. Oke. Okay? Dia cuma Uh, demo saja. Okey. Uh, jadi saya cakap dengan yang di Brunei sana, saya cakap dengan dia, kalau ini adalah betul-betul lagu kamu punya, saya cakap, you datang sini, you buktikan, you nyanyi nanti. Saya bagi you free. Kalau ini berjaya, saya bagi you dua lagi free. You tak payah bayar saya. <laughs> Kena kebetulan pada masa itu ada juga dari Brunei datang recording dengan saya. Bayar mereka, semua bayar. Tapi you saya cakap, saya bagi special. Okay. Kemudian Peter Flowon saya cakap, oke, okay, sama-sama setuju, mau datang jumpa. Tetapi malangnya beberapa hari lepas itu bergaduh lagi kat YouTube sana. Aduh, saya cakap, apa you gaduh petahkan sana? Sekarang saya sudah bagi green light untuk you buktikan you punya bakat. Apa you nak gaduh-gaduh lagi? Tunjukkan bakat data recording. Ia cakap banyak, banyak tidak ada masalah, tidak ada bawa apa-apa saya cakap. Saya marah, saya tutup dia punya komen, saya marah yang di sana tu, saya cekap. Saya tidak akan bagi peluang kepada kamu untuk datang recording. No, saya sudah bagi warning. tapi you tak dengar cakap saya. Itulah cerita dia. Okay, karena saya tak mau melihat kita ni bergaduh-gaduh, carut kerong. Nari guna berapa aja untuk royalty berapa aja? Kita tak cakap carut nama guna. Okay, akhirnya Pita uh, Peter Flo pun kena seorang tu tak datang dia pun tak datang jadi bahaya macam tu saja okey saya cakap lain kali jangan pakai emosi settle bagus-bagus bincang okey jadi daripada isu itu walaupun sebenarnya kita itu buat lagu nak tolong orang dia sudah menjadi satu isu yang menjadi Apa patu gaduh-gaduh di media sosial ini terjadi pada saya kita punya serikat rekaman Ziban Ati Jo Asli saya cakap dengan Joe Asli, Joe, uh, sebenarnya Joe Asli sudah bersemangat nak buat lagu muzik baru uh, tentang lagu ini. Uh, ni buah jalan Joe, aku ngai cara-cara dengan -cara pakai tayu dah muzik semua kat play ngena, nari guna kak aku nak belaya, uh, ngai belaya, nari guna mana ya, lagu kita kebuka deh, uh, hmm, ngai berguna kita belaya Tuang agak tu sebab tu, pang ketegalkan dulu, produser perdiu saja. Hmm. Okay, ah, jadi saya tidak mahu kisah yang terjadi pada saya ini berlaku juga kepada rakan-rakan uh, yang lain yang baru nak up, yang baru nak tunjuk bakat ataupun artis kesian. Kita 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 bagikan ini sebagai satu apa uh, tu peringatan kepada semua supaya benda ini tidak menimbulkan satu krisis antara artis uh, dengan syarikat rakaman. Kalau boleh artis semua artis di Sarawak, tak kira bahasa apa, kita bersatu. Di bawah satu persatuan. Okay. Banyakkan karya. Dan kita tidak mahu masa jumpa nanti. Masa muka munyong. Masa... <laughs> Nak guna. Betul? Okay, setuju dengan aku? <laughs> Jadi, jangka aku tak ada terang aku dah cukup uh, panjang. Jadi, aku harap ke, nanti bisa jangka uh, aku salah. Aku minta ampun. aku baru arah pandai. Tak, aku nemu lah mimik-mimik kita, kita. Ya, Lepas aku Dah lama kan dalam bidang tu dari tahun 1997 sumpah okay, sampai dia tu lah. Nama-nama okay. uh, isu uh, pasal muka tu aku harap kita itu tarik sama-sama uh, udah nemu lah. Okay. Uh, Semua apa uh, yang lalu sahabat biasa utai kat daripada ilah aku madah baru di dalam uh, media sosial tu. Awak kita sama nemu buku si penemu pasal isu uh, cover lagu orang bukai. Okay, udah nemu? Tahu cover? Tahu. Minta komentar. Tahu kah Nak tahu. Nanti nak minta pembendaran. Tahu kah Tau Tahu eh, kroke? Nak wising? Tahu. Nanti ya oke okay, tunjuk ke Michelle. Oke. Okay. Jelas lah. Ha? Terang lah. Tentang pada aku. tahu kah lagu? Tahu. Bisa lepas ya. Tahu kena tahu. Bisa lepas ya. Oke, okay, nyanyi Reko Malala. Terima kasih subscribe. Oh, yes, what if? Sudah lupa ya, tuh. Oke, thank you. Oke, okay. thank you for watching. Thank you watching video. My slime. Oke, okay, bye-bye. Bye. Oke, okay, terima kasih ya.